أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب ان ربك لبالمرصاد Maksudnya Dengan nama Allah yang maha pemurah Lagi maha mengasihani Demi waktu pajar Dan malam yang sepuluh Yang mempunyai kelebihan di sisi Allah Dan bilangan yang genap Serta yang ganjil Dan malam apabila berlalu Bukankah yang demikian itu mengandungi sumpah yang diakui kebenarannya oleh orang yang berakal sempurna kami tetap akan membinasakan orang-orang yang menentangmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidakkah engkau memerhatikan bagaimana Tuhanmu telah melakukan terhadap kaum Ad yang kufur derhaka yaitu penduduk Iram yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi tiangnya sesuai dengan penduduknya yang belum pernah diciptakan sepertinya tentang besar dan kukuhnya dalam segala negeri pada zamannya dan terhadap kaum samud yang memahat batu-batu besar di lembah Wadi Al-Khura tempat tinggalnya dan terhadap Firaun yang mempunyai bangunan-bangunan yang handal kukuh Semuanya itu ialah orang yang telah bermahraja lele di negeri masing-masing Lalu mereka melakukan dengan banyaknya kerosakan-kerosakan di situ Dengan yang demikian Tuhanmu mencurahkan ke atas mereka Berbagai-bagai paluan azab Sesungguhnya Tuhanmu tetap mengawas dan membalas khasnya balasan akhirat Ayat-ayat yang kita baca ini adalah permulaan Daripada suratul fajar Suratul fajar Termasuk surah yang diturunkan di Makkatul Mukarramah Ketika Nabi SAW dan para sahabatnya Dalam keadaan menghadapi ujian Kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang kafir musyikin Allah menurunkan ayat-ayat untuk memberi semangat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya serta menguatkan iman mereka supaya bertambah yakin kepada Allah kepada Islam yang dipercayai supaya lebih semangat berjuang untuk menegakkan Islam surah ini memberi penekanan kepada tiga perkara yang penting yang pertama, kisah umat-umat zaman dahulu yang menentang Rasul di zaman masing-masing. Kaum A 'ad, kaum Samud dan kaum Firaun. Semua mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara masing-masing dengan sebab dosa yang dilakukan oleh masing-masing. Yang kedua, surah ini menerangkan pengaturan Allah mengudi hamba-hambanya dengan kebaikan dan kejahatan kekayaan dan kepakiran manusia diudi dengan keadaan-keadaan ini dan memang tabiat ah manusia terlalu suka kepada harta dan kesenangan Allah menguji mereka sama ada bersyukur ataupun bersabar semuanya mendapat pahala kepada mereka yang boleh syukur kalau sihat, kalau senang dan sabar kalau susah. Seterusnya surah ini menceritakan berkenaan dengan hari akhirat dan segala huru-haranya. Terbahaginya manusia kepada yang bahagia dan celaka. Mereka yang beriman mengerjakan amal yang saleh menjadi pengikut yang setia kepada rasul-rasul dan nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam berbahagialah pada hari kiamat kelak. Mereka yang kufur tak percaya menentang rasul-rasul dan nabi-nabi alaihi musallatu wasalam celakalah mereka pada hari kiamat kelak. Itulah perkara yang diberi penekanan di dalam surah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri demi waktu fajar walayalin ashrin dan demi malam-malam yang sepuluh Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu fajar iaitulah waktu tibanya subuh datangnya cahaya fajar meninggalkan waktu gelap gelap kegelapan malam hilang tak ada lagi waktu yang sangat khusyuk kepada Allah Kepada siapa yang menunaikan ibadat di masa itu Allah Ta'ala boleh bersumpah Dengan apa-apa sahaja kalangan makhluk ini Adapun kita tak boleh bersumpah Malaikan dengan nama Allah Wallahi wa billahi wa tallahi Demi Allah Kalau bersumpah tak sebut nama Allah Sumpahnya tidak sah Pergi ke mahkamah duduk dalam kandang Angkat tangan, angkatlah tangan berapa kali pun saya bersumpah saya mengaku wallahi wa billahi wa tallahi tak ada. Maka sumpah itu mengikut hukum syaraknya tidak sah. Kita haram bersumpah dengan makhluk, tak boleh. Bersumpah malaikat dengan sebut nama Allah. Adapun Allah boleh bersumpah dengan makhluk-makhluk dia. Makhluk-makhluk yang memberi makna yang besar. Menjadi dalil kepada kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala makhluk yang ada kelebihan supaya kita beri perhatian kepada makhluk-makhluk itu di sini Allah taala bersumpah dengan waktu fajar menunjukkan pentingnya waktu fajar waktu kita nak sembahyang subuh waktu yang melahirkan khusyuk hati kepada Allah taala ketika menyembah Allah waktu yang bermula keberkatan daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma Allahumma barikli ummati fi bukurha Ya Allah ya Tuhanku bagi berkatlah pada umatku pada waktu paginya Kalau nak berniaga kena start awal pagi bekerja awal pagi walaupun orang tak ada lagi tak apa kita start untuk mendapat berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Waktu pajar semak yang subuh dulu Lepas tu tibanya waktu berkat Daripada Allah Ta'ala Walayalin asrin Dan malam-malam yang sepuluh Iaitulah malam Sepuluh hari awal Daripada bulan Zulhijjah. Hijjah Ketika para jamaah haji berhimpun Di Makkatul Mukarramah Untuk menunaikan ibadat haji Mereka berhimpun di Kaabah dalam keadaan memakai pakaian ihram sama ada mengerjakan umrah ataupun haji di waktu bulan haji kemuncak bulan haji 10 malam adalah malam yang sangat diberkati oleh Allah daripada sepanjang tahun disebut dalam hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna Minahdhhi lAyam, yngnii ya ashrd lHijah. Qalul wal Jihad fi sabillah. Qalul wal Jihad fi sabillillah. Illa rujul ankhrad binafsiih wmaalihi. Thumma lam yrdah min dzalik bi Shayt. Maksudnya tidak ada hari-hari amal yang soleh, yang paling dikasih oleh Allah daripada hari-hari ini. Yaitulah sepuluh awal bulan Zulhijjah Mereka bertanya Tidak begitu juga jihad Fisa bililah Nabi kata begitu jihad Fisa bililah Melebihi jihad Fisa bililah Malaikan orang yang berjihad Keluar dengan sendirinya Dengan hartanya sendiri Kemudian dia tak balik-balik lagi Ini tak boleh dicapai oleh orang lain yang berjihad yang keluar dengan harta dia sendiri tak balik dah harta dia Ataupun diri dia tak, tak balik juga mati. Yang ini tak boleh nak lawan. Kelebihannya. Hadis ini menunjukkan kelebihan 10 malam 10 malam daripada awal Zul -Hajjah. Satu hari bulan sehingga malam raya. Malam yang sangat lebih. Kebiasaannya kita duduk malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Kita tak tahu ini malam yang lebih juga. Sehingga Allah Ta'ala bersumpah Walayalin ashrin Dan malam-malam suruh Wasyafai wal -watar. Dan demi Yang berpasangan dan demi yang tunggal Allah Ta'ala bersumpah Demi yang berpasangan dan demi yang tunggal Demi yang hidup seorang Tak ada suami, tak ada isteri Sama ada manusia, binatang ataupun pokok Demi yang berpasangan dan demi yang tunggal dia mengikut satu tafsir mengikut tafsir yang lain yang berpasangan ialah makhluk-makhluk yang banyak yang tunggal ialah Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah witrun yuhibbul witra Allah ta'ala itu tunggal dan suka orang melakukan ibadat witir yang ditunggalkan disebut dalam hadis wal layli dan demi waktu malam apabila berlalu demi waktu malam apabila telah berlalu malam itu waktu malam manusia berehat untuk berehat di waktu malam duduk di rumah dengan keluarga untuk membina kekuatan pula untuk bekerja pada besok harinya demi malam apabila berlalu Hal fi dhalika qasamul ladhi adakah pada perkara yang tersebut itu merupakan sumpah-sumpah yang sangat penting bagi orang yang ada hati dan akal orang yang ada akal yang ada hati kena fikir perkara yang disebut oleh Allah Taala dalam sumpah itu menundukkan perkara yang sangat penting yang sangat besar menjadi dalil kepada tauhid Esanya Allah Ta'ala Menjadi dalil uluhiyah Uluhiyah La ilaha illallah Itu uluhiyah Tak ada Tuhan yang layak disembah malaikan Allah Dan rububiyah Alhamdulillahi rabbil alamin Sekali puji bagi Allah Tuhan yang mencipta menjadi Dan mengurus seluruh alam ini Uluhiyah dan rububiyah Disebut dalam Quran Ada orang kata dia ngaji tak temu eh ha, Mudah ngaji Quran Ngaji kitab-kitab saja Quran tak ngaji Tak faham tafsir Quran Menjadi dalil uluhiyah Tuhan yang layak disembah Dan rebubiyah Tuhan yang mencipta dan mengurus alam ini Itu tanda kebesaran Allah Alam tarakai fa'ala rabbuka bi'ad Adakah kamu tidak lihat wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang Tuhan melakukan terhadap kaum Ad iaitu kaum Nabi Hud alaihi salam. Iramadatil Imad yang mendirikan bandar Iram bandar yang ada di dalamnya bangunan-bangunan yang tinggi bangunan yang tinggi tiangnya besar, bangunannya tinggi. Rupanya zaman dulu dah ada bangunan yang tinggi ini, bukan zaman sekarang. Quran beritahu umat zaman dulu sudah ada bangunan yang tinggi, Iaitulah kaum Ad. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Yang tidak diciptakan seumpamanya di dalam negeri. Kaum yang tubuhnya besar kaum Ad ni kaum yang tubuhnya besar yang gagah perkasa yang kuat yang boleh mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi kaum yang tidak ada sepertinya segagah itu dan sekuat itu yang seperti itu Dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala Muhammad beritahu pada kaummu pada manusia semuanya tentang kaum Ad kaum yang tubuhnya besar mendirikan bangunan di bandar Iram bangunan-bangunan yang tinggi wa samud alladheena jabu as-sakhra bil dan kaum samud kaum samud yang boleh memotong batu-batu yang pejal bukit-bukit yang pejal dan kuat dan memindah batu itu ke mana sahaja untuk mendirikan negeri dan kota-kota Dikatakan mereka pernah membina 1,700 bandar di negeri mereka 1,700 bandar mengikut para ulama Dari para Hijaz sehingga Tabuk sampai ke Jordan Dalam satu kawasan yang luas Dengan mereka memahat bukit-bukit Bukit di pahatnya. Jadi bilik-bilik dalam bukit itu. Diangkatnya batu-batu yang besar, dia bawa ke lembah untuk dijadikan bangunan. Bukan pakai seming. Bukit stokoh dibuat bangunan. Ini kehebatan kaum Samud. Fir'aun ذِي الْأَوْتَدِ Dan Fir'aun yang mempunyai bala tentera yang ramai. Autad asalnya pasok-pasok khemah menunjukkan ramainya bala tentera mengikut setengah ulama paku-paku yang digunakan untuk memaku tangan dan lengan mereka yang diseksa termasuklah juga autak ni mereka mendirikan kubu-kubu macam bukit macam bukit menjadi pasok bumi yang dikenal dengan piramid ataupun ahram untuk seekor fir'aun satu ahram satu piramid tentera yang ramai jumlahnya yang sangat besar itu kehebatan kerajaan Fir'aun kehebatan kerajaan Ak kehebatan kerajaan Samud fa aktsaru fiha al-fasad tiba-tiba mereka banyak melakukan kejahatan kejahatan itu yang paling besar syirik menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Di antara kejahatan itu berlaku zalim, membunuh orang, melakukan berbagai-bagai maksiat dan dosa. Allah Taala utuskan kepada kaum-kaum ini rasul-rasul yang dilantik oleh Allah. Kaum 'Ad diutuskan Nabi Hud Salam Kaum Samud diutuskan Nabi Saleh Salam kaum Fir'aun diutuskan Nabi Musa alaihi salam untuk mengajak mereka beriman kepada Allah sabba alaihim rabbuka sawta adab lalu Allah curahkan mereka dengan pukulan azab yang membinasakan mereka semua setelah mereka menderaki Allah melawan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala curahkan mereka azab azab cepatnya datang macam curah air bu serta-merta membinasakan kaum ad segala bangunan tubuhnya yang besar ditiup oleh angin terbang ke udara tubuh besar tak ada apa diangkatnya bangunan-bangunan yang besar runtuh bergelempangan masih ada kesan dan tanda-tandanya di ahqaf dia antara Uman dengan hadramaut negeri aman Itu negeri kaum Ad. Masih ada sakit bakinya. Sama ada yang duduk atas tanah atau yang digali dalam bumi. Dapat dilihat kesan-kesannya sehingga hari ini. Ini bukan cerita dongeng. Cerita yang sungguh-sungguh berlaku. Bila mereka lawan Rasul mereka Nabi Hud. Setelah Tuhan beri tempoh degil juga mereka ingat Nabi Hud Talib buat apa Tak hadalah, takkan boleh lawan Kaum yang kaya, kaum yang kuat Sampai masanya mereka dicurahkan azab Macam curuh air Dihapuskan semuanya kaum ad Tinggal kesan-kesan Sejarah untuk dilihat oleh manusia di akhir zaman Kaum Samud Yang dapat mendirikan bangunan Melalui bukit-bukit yang dipahat pada adaknya ribut tak jadi apa banjir tak jadi apa Allah Ta'ala binasakan mereka setelah mereka menentang Nabi Saleh alaihi salam yang dilantik oleh Allah dengan satu tempik yang kuat tempik yang kuat menjadi mayat yang di rumah masing-masing bangunannya masih ada rumahnya masih ada orangnya tidak ada orang tak boleh duduk sekarang ni baulah orang pergi tengok tempat sejarah saki baki kaum kaum Samud yang masih hadir di Madain Saleh. Dikenali dengan Madain Saleh, bandar-bandar Nabi Saleh. Ketika Nabi SAW pergi ke Tabuk Nabi lalu di kawasan ini Ada kalangan sahabat yang ambil air telaga Kaum Samud Buat uli gandum untuk buat buat uti untuk makan Bila Nabi tahu Nabi kata cuah Air semua jangan minum Gandum tu pergi makan unta Jangan kamu makan Ini negeri yang dilaknat oleh Allah Boleh ke zaman ni wa'ai tawar Baru dia wa'ai tawar Nabi suruh buang Ini kaum yang dilaknat oleh Allah Jangan Sahabat-sahabat pun buang Bagi makan unta dan airnya dicurah kalau lalu di sini lalu dengan cepat kata Nabi takut pada Allah Ta'ala bertakwa kepada Allah orang lain ini tak pergi kaji tengok kehebatan tamadun, kemajuan umat zaman dulu itu yang dipikirkan oleh mereka mereka tak fikir tentang kaum-kaum itu dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kaum Fir'aun yang mempunyai pasak-pasak bumi wa fir'aun nadil autad fir'aun yang mempunyai pasak-pasak kemah yang banyak bala tentera yang ramai jumlahnya bermula dengan fir'aun dengan ganas mendapat maklumat akan zahir seorang rasul di kalangan bani israel yang menjatuhkan kerajaannya fir'aun mengeluarkan undang-undang menyembelih setiap anak lelaki yang dilahirkan dibenarkan anak perempuan saja. Yudabdahuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Lelaki, kalau anak lelaki dia sembelih, anak perempuan dibenarkan untuk jadi abdi pada kaum Bani Israel. Untuk menghalang kelahiran Nabi Musa salam tiba-tiba Allah jadikan Musa dibesarkan di bawah mahligai Fir'aun sendiri. Hah, nak lawan Allah Ta'ala. Musa yang kamu cari Besar di bawah istana musli Kekuasaan Allah menemusi Kerajaan Fir'aun Itulah Musa Yang menjatuhkan kerajaan Fir'aun Ditenggelamkan oleh Allah Dengan segala badan tenteranya sekali Yang jumlahnya satu juta Dikatakan satu juta badan tentera Setelah bertahun-tahun dia ajak beriman Degil juga Allah Ta'ala suruh Nabi Musa berhijrah membawa Bani Israel meninggalkan negeri Mesir. Mereka keluar waktu malam diriwayatkan gelap waktu malam tak jumpa jalan. Lalu seorang tua memberitahu wahai Rasulullah Nabi Yusuf telah mewasiatkan supaya membawa jenazahnya sama. Kalau tidak tak jumpa jalan. Bawa cari jen, bawa jenazah Nabi Yusuf bawa sama barulah boleh boleh berjalan gelap Kak mana kubur tak tahu lalu dia beritahu seorang perempuan tua orang perempuan tua ni yang tahu di mana kubur Nabi Yusuf lalu dipanggil perempuan tua itu Nabi Musa tanya kak mana kubur Nabi Yusuf orang perempuan tua kata saya tak mau beritahu kecuali Rasulullah doa saya masuk syurga syarat doa Allah masukkan saya dalam syurga. Kau tidak saya tak tahu Nabi Musa berdoa kepada Allah supaya ajus perempuan yang tua masuk syurga. Allah memperkenankan doa baru ditunjuk di kubur Nabi Yusuf. Ambil mayat di mana jenazah Nabi tak hancur. Jasad Nabi tak dimakan oleh bumi. Semua Nabi Nabi begitu. Dia ambil jasadnya diusung Bawalah berjumpa jalan Setelah berjumpa jalan Bertemu dengan laut Bertemu dengan laut Asudah Lalu Bani Isa berkata Inna lamudrakun Kali ini kita akan dapat ditangkap oleh Firaun Habislah kita Musa Pandai sangat ajak Lari ini tak boleh lari Daud ada di hadapan habis mereka melihat debu yang menjulang di langit menandakan ramainya tentera berkuda Firaun yang memburu mereka Nabi Musa menjawab kala inna ay rabbi sayahdin kala tidak sekali-kali mereka tidak boleh membinasakan kita kata Nabi Musa inna ay rabbi sayahdin Sesungguhnya bersama dengan aku Tuhan aku Tuhan akan tunjukkan kepada aku Bagaimana kita nak menyelamatkan diri Ini kisah Nabi Musa Yang diketahui oleh Bani Israel Yang disebut dalam Quran Sepatutnya orang Yahudi masuk Islam Kan disebut dalam Quran Kisah ini Lalu Allah mewahyukan Musa memukul tongkat ke laut Dengan tongkat berlaku mu'jizat Laut terbelah Menjadi lorong-lorong Kepada Bani Israel Mereka terus menyeberangi lorong-lorong itu Di celah-celah Air laut yang terangkat macam gunung Di kiri kanan mereka Secara mu'jizat Mereka sapa seberang sana Fir'aun memburu di belakang Sapa tengah laut-laut Bertangkuk semula Fir'aun dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala semua kaum ini kaum Ad, kaum Samud, kaum Firaun tuang sebut dalam ayat yang lain. Fa kullana akhadna bi dhanbihi. man arsna 'alaihi hasiba. Wa minhum man akhadathu as-saiha. Wa minhum man khasabna bihil ard, wa minhum man aghraqna. Semua mereka kami ambilkan mereka dengan dosa yang sebab dilakukan ada kalangan mereka yang kami utuskan ribut yang membinasakan mereka ribut pasir yang membinasakan mereka pasir batu dibawa oleh ribut ada kalangan mereka yang kami ambil dengan tempikan yang kuat bunyi tempik yang kuat macam letupan menyebabkan pecah jantung mereka anak selinga pecah bukan anak telinga siapa yang jatuh berkecoh mati serta betul adakah mereka yang kami timbuhkan dengan bumi dengan sebab dosa yang mereka buat adakah kalangan mereka yang kami tenggelamkan Iaitulah Firaun dan bala tenteranya inna rabbaka labil mirsad sesungguhnya Tuhanmu disebut bahasa ba' alaihim rabbuka saut azab dicerahkan kepada mereka dengan saut Saud makna camti pemiat Tuhan binasakan kaum Macam pemiat yang mudah je Bila-bila masa saja Inna rabbaka bil mersad Sesungguhnya Tuhan berada tempat Di tempat yang dia maha mengetahui segala-galanya Dan dia boleh menurunkan azab Bila-bila masa saja Mirsad Azam al-Mirsad ni menara kawalan Macam penjara jek ada menara pengawal duduk atas menara tu dibandingkan begitu Allah Ta'ala memerhati apa yang hamba dia buat dan Allah Ta'ala boleh hukum hamba yang durhaka bila-bila masa sahaja oleh kerana itu kena bergantung pada Allah Ta'ala jangan bergantung pada yang lain percaya pada Allah Ta'ala jangan percaya pada yang lain berpegang kepada janji Allah jangan percaya pada janji yang lain Wallahu a'lam.